Pelakon Hafiz Rosdi meluahkan rasa syukur apabila isterinya, iaitu Nurul Syuhada Mat Syukri, selamat melahirkan anak kedua mereka hari ini. Sebelum kita lanjutkan, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video-video menarik seterusnya. Berita gembira itu dikongsikan Hafiz menerusi satu entry yang dimuat naik di Instagram. Katanya, "Alhamdulillah sama tarikh sama baju. Little Beast is here." Sepasang lelaki dan perempuan, Allah merupakan sebaik-baik perancang. Dalam entry tersebut, Hafiz berkongsi gambar dirinya yang sedang mendukung bayi lelaki. Pelakon berkenaan turut berkongsi gambar dengan posisi sama ketika anak sulungnya iaitu Humairah dilahirkan 3 tahun lalu. Menariknya, Hafiz menyarungkan baju yang sama ketika dirinya menyambut kelahiran anak pertamanya, Humairah, pada 9 September 2017. Di ruangan komen, pengikut darakan artis mengucapkan tahniah atas kelahiran cahaya mata barunya itu. Hafiz mendirikan rumah tangga dengan Nurul Syuhada Mat Syukri pada 30 April 2016.